Selamat petang. Good afternoon. Malam, tajah siau hao. So, kita berasa bangga dan saya sebagai anak Johor. Saya berasa bangga tukuk negara Tun sama Tun Siti ini hari sampai Haitang. Bagaimana kita bukan sama kita. Saya akan pakai bahasa cakap tak try lah bahasa dengan menerangkan untuk maksud lunch ini. Walaupun dalam masa yang singkat saya dipanggil oleh Datuk Amiruddin, Tun ini hari akan sampai ke Haitang dan ingin bertemukan kawan-kawan kaum Tionghoa, orang Tionghoa, kaum Chinese, orang Tionghoa, kaum Chinese, lagi segi perniagaan. Dan ini hari kita lagi perniagaan ada PUMM, Persatuan Usaha Muda Malaysia. Sekarang banyak orang muda boleh undi. Yang kedua, pihak dari education, kita ada Mr. Liu Kowen, dan pihak dari agama ada banyak-banyak sini Yong Peng. Tun Yong Peng sini ada satu naga yang terbesar dalam dunia. Siapa masuk dia boleh cin, dia melak lah. Presiden ada sini dan bukan saja satu saja, pasal ada puan banyak. Dia nama persatuan Akra. So dan lagi segi agriculture ini presiden sayur. Tun banyak suka pertanian. Ini presiden Muslim ada sini. Dia banyak buat nanas tu. Dia punya nanas dalam sepanengam nanas. Dan juga ini Fruit Association of so ini dari perniagaan. Tu dalam masa yang singkat saya kita berkumpul sini. Nanti kita dengar pesan-pesan Tun sebagai negarawan. So yang kita berkumpul sini, yang mustahab pertama kita kenalah menahankan atau menjagakan kebahagiaan negara kita, dan itu dah pertama. Dan kedua baru yang apa benda pun jadi kedua. Dan yang mustahab bagi saya, bagi orang kaum Chinese atau saya panggil orang Tionghoa, bagi saya, saya ada satu konsep. Ini konsep orang Tionghoa. Itu Tionghoa maksudnya Tiong, maksudnya tengah. Dan maksudnya dalam Islam wasatiyah. Dan Hua itu maksudnya makmur. Dan bagi ketulisan Hua ini dia cukup apa luar biasa. Asal Hua ini atas dia menupakan macam pokok, menupakan daun-daun, macam kita kena jagalah tanah bumi kita. Dan lagi dia ada satu kerja. Dalam kerja ini dia ada dua orang. Kita mesti bergotong royong, kerja kuat. Dan yang saya kira istimewa, kalau ini kong sampai dua orang dalam, kalau media Chinese nanti saya teruskan, dia macam pun macam siap orang Melayu panggil wu, orang Melayu. Dan yang ke-10 bawah itu nilai-nilai muni yang kita berkongsi dalam Confucius sama nilai-nilai Islam. Dan kalau ini saya ingat, kalau kita pakai ini orang Tionghoa
bakmu Tionghoa, kita akan banyak boleh bekerjasama untuk menaikkan negara kita. Yang dan ketiga, bagi saya yang mustahak, nanti saya akan terangkan tu dengan Mandarin, pasal saya berbahasa Bangla boleh. First time lah, saya kawan sama Tun lama, betul-betul lama. Tapi saya nak pakai kesempatan ini cakap sama kawan-kawan orang Tionghoa. Tun sudah ada rekod 22 tahun. Itu 22 tahun Malaysia sudah di orang mujikan sebagai Tiger, Asia Tiger, betul. Dan dalam 22 tahun, walaupun kita ada ASEAN Financial Crisis, itu yang lebih teruk dia. Kalau darat Tun itu je dia urus, Malaysia sudah banyak susah. Itu nama warga 20 tahun, itu panggil Mahathir 1.0. So yang mustahak, saya semua orang kalau dalam sosial media mau cakap sama Tun, silalah, silalah tengok refer to 1.0. itu rekod Tun, macam mana dia treat the Chinese community. Yang kedua, 2.0 pun masuk 2.0, banyak orang sudah lupa. Selalu orang Malaysia senang lupa. Apa sudah lupa? Pun masuk 2.0, dia sudah berhenti kerja, retirement 15 years, 15 tahun dah. Sudah ada dua Prime Minister. So, mengapa Tun mau balik 2.0 walau 22 tahun itu masih singkat? Dia pun tak ada tim macam 1.0. Itu tim 1.0 ada Lim Yong Sik boleh buat transportation, macam itu pelabur-pelabur Lim King Gek boleh buat itu apa nama itu palm oil industry sampai sekarang bahagia. So sekarang bagi saya, mengapa saya nak turun dan sini panggil rakan-rakan ini pun baru January 22nd sampai February 22nd, cuba 30 hari. Dalam January 22nd ada dua perkara besar happen di Malaysia. Satu apa itu? Kita sini bubuk ini Johor punya assembly. Dan Tun itu hari saya dapat orang cakap Tun akan angkat holiday yang long holiday lah, long holiday. So walaupun saya ingat banyak orang baru lah ingat lah. Kalau orang selama meninggal, orang baru ingat dia baik. Tapi sekarang Tun, kita bagi saya lah lupa negara pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Saya betul-betul ini percaya Tun ini kembali, dia ada mesti ada mission sama misi. So bagilah kita betul sama Tun. Dan Tun, kalau saya minta maaf kalau saya boleh cakap dalam sepatutnya dua dalam bahasa Mandarin untuk kawan-kawan saya. Sebenarnya, saya nak sisi ya, yang lain itu juga wanita tuan tiga, sangat tuan tiga, ayo juga这个宗教团体的，我们马来西亚的华人呐，我们要有一个很强的立场，这个立场就是我们必须国家优先，什么东西都是第二。那么国家优先最重要，我们要保护宪法、维护宪法，还有捍卫宪法。So kita kena menahankan kita punya constitution itu legislatif。Judiciary and administration power. Dan sekarang kita nampak, kita kan dah hentu, jika hentu orang tang le bukan zho, sebenarnya ni sena jenfu de cincui. Sebenarnya di jenfu de anwei ni men, ni yau ba jenwu gen tangwu hen kai. Kese hentu do ba zizi de tangwu dai dao jenwu, sebenarnya jenfu de ziyan, zuwei jika 作为这个所谓的党务的工作，所以这个就是没有好好的尊重
保护我们的宪法。第二，刚刚我提到了中华两个字啊，它是一个我们中华两个字是一个要以日常生活 in our daily life to pay attention to the moral and ethic. This is Malaysian Chinese rule. And we should far away not to mix with the people who have been convicted by the court. When you are convicted by the court, actually 你是罪犯。And we must take this as a golden system, a golden standard of the country. A person who is convicted, you cannot go free around. So, what I want to, 我希望马来西亚的华社要很注重这个事情，因为有人制造一个假象，好像媒体，华文媒体很支持，又到宽容的礼仪、廉耻的讲堂，这一些其实，在一个法治的国家，我们一定要看得清楚，绝对不能够要以贪污分离，要各决。如果我们没有这样子做的话，这个国家肯定是没有系统。所以刚才有很多记者问我，我希望尤其《新洲日报》，等一下我会把我的一些立场文字交给你们。所以这就是我再一次要感谢这些团体、这些好朋友，在这么短的时间来出席这个午宴。谢谢大家 ，Thank you， 文德兰尼 ，Thank， 德里马卡西，谢谢。感谢您这么关注我的。